sekali saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih atas sokongan seluruh rakyat dan bangsa Johor kepada saya. Saya tak mahu cakap banyak-banyak saya kerana ramai orang di Putrajaya nak whack saya. Menegaskan bahawa saya akan sentiasa mempertegakkan kedaulatan negeri Johor hingga perlu demi kesejahteraan bangsa Johor dan rakyat Malaysia. Sebagaimana pesanan Kuliah telah menyayangi saya bahawa saya adalah hamba rakyat Johor. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.